Izzah, projek lagi. Okey. Keras pada lagi. Masing-masing menunjuk strength masing-masing, tapi masih lagi dalam kekuatan deliver penyampaian lontaran walaupun tinggi, perlu ada softness dia, perlu ada feel. Kedua-dua mereka iaitu Izzah dan April mempunyai ketinggian pitch, ya, high note yang pada saya kalau F sharp, G, A flat tu memang tak semua orang boleh capai highest note. Falsetto last tu, falsetto last. Okay. Jangan ambil chest voice kau takkan sampai. Last ke falsetto? Sakit! Bau. No, chest voice balik. Good. So, saya harap apa yang dipraktikkan sini akan dipraktikkan di pentas tiga juara. Kita bina hampir terlerai. Oh, apa salahku? Kau buat ku begini dalam dilema di antara jalan derita. Tidak pernah ku duga ini semua terjadi. Janganlah engkau menghancurkan semua.